Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak kongsikan tutorial remove background paling pantas dan paling mudah. Dengan cara ini juga anda boleh tambah background ataupun tukar latar belakang daripada ini kepada ini ataupun kepada ini. Okey, jom kita start. Okey, untuk contoh kali ini saya akan guna gambar ini. Okey. Mula-mula kita buka Google. Kemudian kita type remove background. Seterusnya kita pilih remove.bg. Okey, dia akan keluar macam ni lah, remove image background. Okey, kita klik upload image. Kat sini nanti dia akan keluar gambar-gambar daripada galeri kita ya. Kemudian kita boleh pilih gambar yang kita nak remove background tu, klik done. Dan tunggu sehingga proses selesai. Sekejap je, dalam beberapa saat saja. Okey, sekarang dia dah siap, tengok. Okey, kalau gambar tu dah elok, dah puas hati, kita boleh download terus. Sekiranya kita nak edit, ada gambar yang tak habis padam ke ataupun kita nak tambah latar belakang yang lain, kita boleh edit kat tepi tu. Kat sini boleh pilih background. Sebelum tu kalau nak padam, kita klik erase dulu. Okey. Itu untuk size brush, itu untuk yang kerja lah. Kalau tak ada apa nak padam, boleh pilih background. Kat sini ada banyak sangat pilihan. Okey, jom kita mula. Caranya, klik saja apa yang kita nak kat bawah tu sebagai contoh. Klik yang tu. Tengok. Nampak cantik kan? Kita boleh pilih yang lain juga. Atau yang ini. Ataupun yang macam ni. Ada banyak lah, ada banyak pilihan. Anda boleh pilih. Okey. Dia bukan sahaja boleh tukar latar belakang ya. Latar belakang kat belakang tu, kita boleh adjust tahap blur dia. Kat atas kita boleh pilih. Contohnya macam ni. Ataupun macam ni. Kita pilihlah mana tahap blur yang kita nak. Okey, sekiranya dah puas hati apa yang kita nak, kita boleh download. Klik je kat atas tu. Download image. Download. Okey, jom tengok hasil dia. Inilah hasilnya. Cantik kan? Okey, selamat mencuba. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.